Prosedur operasi standar sedia ada berkaitan COVID-19 akan disyorkan kepada Suruhanjaya Pelan Raya SPR bagi Pelan Raya DUN ke-15 6 negeri. Menteri Kesihatan Dr. Zalia Mustafa berkata bagaimanapun perbincangan akan dilaksanakan bersama agensi terlibat bagi meneliti sekiranya terdapat keperluan menambah baik SOP sedia ada. Setakat ini, kalau kita ikut kepada trend daripada kes-kes yang kita terima, kita ambil maklum dan tetapinya SOP yang kita lakukan ialah apa yang sedia ada. Ya? Tetapi saya rasa PRN, kita akan juga membincangkan jika ada ataupun jika perlu kita melakukan measures yang lebih yang berbeza daripada SOP biasa, dan kita akan berbincang juga dengan khususnya SPR, MKN dan juga agensi-agensi yang terlibat kalau perlulah kepada prosedur-prosedur yang lain. Tetapi prosedur sedia ada, contohnya macam pilihan raya lepas, mereka yang positif, ya, kita boleh benarkan mengundi tapi dengan measure-measure yang tertentulah yang kita ambil. Beliau berkata demikian pada sidang media Majlis Pelancaran Bulan Kebangsaan dan Kibar Jalur Gemilang peringkat KKM di Putrajaya.